balloon helium meletup, 16 pelajar melecur. PDRM ada bukti kukuh tahan pengganal se-FTTE. Atasi masalah peluang pekerjaan terhad. Assalamualaikum, salam sayangi Malaysiaku. Saya Fatil Hidayat Ghazali. Dan saya Margaret Gambang. Kira-kira 16 orang termasuk pelajar yang menghadiri program kecergasan sempena Hari Sukan Negara di Dataran Putrajaya melecur akibat letupan balon helium. Ketua Polis Putrajaya ACP Rosli Hassan mengesahkan kejadian berlaku kira-kira pukul 11.30 pagi. Mangsa yang cedera adalah 9 kanak-kanak dan 7 dewasa berumur antara 4 hingga 30-an. Polis masih mencari siasatan awal untuk mendapati kejadian itu yang dipercayai berpunca daripada cubaan untuk memotong tali pengikat balon dengan menggunakan pemetik api. Polis masih belum dapat mengenal pasti siapa yang melakukannya. Sementara itu, Menteri Pendidikan Dr. Maslim Malik dan timbalannya Tiuni Ching melawat semua mangsa yang dirawat di Hospital Putrajaya. Dalam lawat masa-masa yang terlibat dan kebanyakan masa kanak-kanak dah keluar kecuali seorang yang masih berada kat wad adalah guru dan juga ada ibu dan bapa. Orang dewasa. Keadaan baik, cuma terpaksa ditahan untuk rawat observation. Salah seorang daripada 16 mangsa, Sri Rahayu Sugiono berkata, beliau terperanjat apabila bunyi letupan sangat kuat. Tiga anaknya yang berusia antara 4 hingga 6 tahun turut cedera dan dibenarkan pulang selepas menerima rawatan. Kejadian berlaku memang tak diduga lah sebab ini anak ada event netball sempena bulan. And then bila dah habis sesi penyampaian hadiah, ada balon dekat bawah tu. So anak-anak macam nak berebut balon lah. Bila tengah berebut balon tu, tiba-tiba dia meletup. Memang kita tak tahu macam mana boleh terjadi macam tu. Memang kalau saya tak nampaklah pecikkan api ke, tiba-tiba kita dah terhidu gas, memang dah bahan panas tu. Anak-anak yang second tu macam sebelah dia macam nampaklah merah-merah dia. 6 mangsa masih ditahan di Hospital Putrajaya untuk rawatan lanjut. Mengulas mengenainya, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail menzahirkan rasa sedih beliau. Ini memandangkan tragedi itu berlaku di lokasi yang sepatutnya berlangsung temasya. Saya baru saja mendapat berita sedih ya, bahawa satu tragedi telah berlaku apabila ada bulan sukan negara, bila balon helium itu meletup, kemungkinan ada spark ke mana-mana dan telah mencederakan, setakat ini OCPD kata 16 orang tapi belum lagi disahkan. Jadi kita semua mesti sedar, mesti menyedari dan apa-apa pun berlaku, kita mesti siap siaga kalaulah apa-apa. Kalau kita gunakan bahan yang inflammable, yang saya difahamkan, helium adalah salah satu daripada bahan yang mesti kita jaga-jaga. Datuk Seri Dr. Wan Azizah ditemui selepas merasmikan program keselamatan kanak-kanak sahabat bijak sempena Hari Kanak-kanak Sedunia di SMK Putrajaya Presiden 81. Polis mempunyai bukti dan asas kukuh bagi menjalankan siasatan terhadap gerakan kumpulan pengganas Liberation Tigers of Tamil Eelam LTTE berdasarkan risikan yang dilakukan dalam jangka masa panjang sebelum ini. Tegas Menteri Dalam Negeri Tan Sri Muhyiddin Yassin, risikan polis menunjukkan terdapat asas kukuh elemen keganasan atau kemungkinan berlaku keganasan impak gerakan kumpulan LTTE di negara ini. Beliau turut mengesahkan ya, LTTE masih dikategori sebagai kumpulan pengganas meski ada yang mendakwa sebaliknya. Mereka pengganas walaupun dikatakan sudah diharamkan ataupun apa dan sebagainya, dan
masa ini telah berlalu. Tapi soal pokok, dia bukan soal LTTE saja. Elemen-elemen yang menunjukkan ada bentuk keganasan atau kemungkinan kena berlaku keganasan itu, yang itu yang diteliti oleh pihak apa intelijen polis, dan mereka telah membuktikan memang ada asas yang kukuh. Malah beliau meminta orang ramai untuk tidak mengklasifikasi isu itu dalam konteks perkauman, memandangkan isu keganasan bersifat global. Tan Sri Muhyiddin menjelaskannya selepas istiadat penganugerahan darjah bintang dan pingat kebesaran Kerajaan Negeri Melaka di Sri Negeri, Air Keroh. Senada dengan Tan Sri Muhyiddin, Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Bado menegaskan yang penahanan beberapa individu yang dikaitkan dengan LTTE tiada kaitan dengan isu politik ataupun agama. Pihak polis sentiasa mengambil tindakan sewajarnya terhadap mana-mana pihak yang menggugat keselamatan negara. Jadi undang-undang yang dikuatkuasakan itu menyeluruh. Semuanya. Apa saja yang berbentuk apa ni terorisme, ada bau-bau, ada kaitan dengan terorisme, akan pihak saya tangani. Mengikut SOP kami ada. Kami tak boleh tergesa-gesa. Kami menyiasat, menunggu laporan, mengumpulkan bukti, lepas tu barulah kita ambil tindakan. Tan Sri Abdul Hamid menyatakannya selepas merasmikan Bulan Sukan Negara peringkat PDRM di Ibu Negara. Sebelum ini, polis mengesahkan dua ahli Dewan Undangan Negeri Adun dari Melaka dan Negeri Sembilan ditahan selepas dipercayai terbabit dengan kumpulan pengganas LTTE. Kedua-dua mereka memberi ucapan berunsur sokongan terhadap kumpulan itu pada program Hari Perwira LTTE di Melaka 28 November tahun lalu. Beralih kepada perbicaraan kes 1MDB membabitkan Datuk Seri Najib Tun Razak atas dakwaan salah guna kuasa dan pengubahan wang haram. Minggu ke-7 perbicaraan menyaksikan prosiding terus bertumpu kepada keterangan bertulis saksi utama, iaitu bekas Ketua Pegawai Eksekutif 1MDB, Datuk Syahrul Azral Ibrahim Halmi. Rangkuman sepanjang minggu menyaksikan keterangan daripada saksi utama itu terus mengejutkan dengan pelbagai keterangan terperinci, biarpun mula disoal balas pihak pembelaan. Pada prosiding hari ke-17, mahkamah dimaklumkan masalah dalam 1MDB bermula sebaik Datuk Seri Najib dilantik sebagai pemilik saham dan pemegang saham tunggal dalam syarikat itu. Menurut Datuk Syahrul Azral, pengaruh dan akses langsung ahli perniagaan kontroversi Joe Low terhadap Datuk Seri Najib, khususnya mengenai 1MDB, menimbulkan rasa tidak puas hati dan iri hati dalam kalangan ahli UMNO. Ia diketahui saksi selepas Joe Low meminta supaya CEO itu tidak terlalu menonjolkan peranan Joe Low dalam 1MDB kerana ia boleh menggugat kedudukan Datuk Seri Najib. Mahkamah juga dimaklumkan peranan Joe Low dalam 1MDB mula diketahui ramai sejak 2009 hingga 2011 selepas Datuk Seri Najib dilihat punya hubungan rapat dengan institusi diraja Arab Saudi, hubungan di Abu Dhabi dan Dubai serta Kerajaan Republik China. Manakala pada hari ke-18 perbicaraan, mahkamah dimaklumkan yang Joe Low mengaut keuntungan berjuta ringgit hasil penjualan bon nota sederhana Islamic IMTN, Lembaga Pelaburan Terengganu TIA, tanpa pengetahuan TIA. Bon tersebut dijual kepada Country Group dan Actis Capital Singapore Private Limited yang dimiliki Joe Low pada harga diskaun. Country Group mengaut keuntungan 420 juta ringgit, sementara Actis Capital Singapore Private Limited untung lebih 74 juta ringgit. Sementara pada hari ke-19 prosiding, mahkamah dimaklumkan yang lembaga pengarah 1MDB meminta pihak M-Bank memberi penjelasan mengenai sebab mengapa 1MDB hanya menerima 4.3 bilion ringgit hasil jualan bond di IMTN di mana sepatutnya berjumlah 5 bilion ringgit. Bagaimanapun, pihak M-Bank langsung tidak mendedahkan maklumat mengenai syarikat Actis Capital Singapore Private Limited dan Country Group. Sebaliknya, hanya menjelaskan mengenai pembelian bond oleh beberapa badan dan syarikat insurans.
Datuk Syahrul Azral turut mengesahkan yang Jolo mengelak daripada menandatangani mana-mana dokumen berkaitan 1MDB supaya tidak dikaitkan dengan sebarang siasatan. Hari ke-20 perbicaraan pula menyaksikan saksi utama itu terus diasak pihak pembelaan berhubung isu pengambil alihan syarikat Lembaga Pelaburan Terengganu TIA kepada 1MDB. Selain itu, saksi juga memaklumkan Joe Low dianggap sebagai penasihat utama Datuk Seri Najib dalam 1MDB atau konsilier bermaksud memastikan segalanya berjalan lancar untuk tertuduh. Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah bertitah negara mampu mewujudkan peluang pekerjaan lebih banyak kepada lepasan institusi pengajian tinggi sekiranya jumlah pekerja asing kurang mahir di sektor perkhidmatan dapat dikurangkan. Pada masa yang sama, graduan dinasihatkan untuk merebut setiap peluang pekerjaan yang datang dan tidak terlalu memilih pekerjaan. Justru baginda yang juga Chancellor Universiti Kuala Lumpur Uni KL bertitah supaya kerajaan memberi perhatian kepada masalah pekerjaan yang terhad kepada graduan lepasan institusi pengajian tinggi khususnya. Tambah baginda, sekiranya ia tidak dibendung akan mengakibatkan kerugian kepada negara dan menzahirkan pelaburan kerajaan dalam pendidikan tinggi. Kita seharusnya mengambil peluang ini supaya mereka akan mempunyai pekerjaan sambilan ataupun pekerjaan tetap. Saya ingin menyatakan di sini sebagai yang lebih tua, anak-anak kita ataupun bakal-bakal graduan jangan terlalu memilih apabila diberi peluang untuk bekerja. Don't be too choosy, otherwise you will be left out. Baginda bertitah pada majlis convocation ke-16 Uni KL di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya PICC. Seramai 6,083 graduan menerima ijazah Doktor Falsafah, Sarjana, Sarjana Muda dan Diploma serta Sijil. Pada masa sama, Sultan Abdullah turut menyampaikan anugerah ijazah Doktor Kehormat Pengurusan Uni KL kepada mantan Perdana Menteri Perancis Jean-Marc Ayrault dan bekas Ketua Pegawai Eksekutif Giat Mara Meriam Abdul Majid. Turut hadir Pro Chancellor Uni KL Datuk Sri Rina Muhammad Harun. Kerajaan yang prihatin mengekang kes penganiayaan dan penderaan seksual terhadap kanak-kanak di negara ini. Tegas Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, kerajaan telah melaksanakan pelbagai inisiatif untuk menangani masalah itu antaranya melalui pelaksanaan program sekeluarga tolak pornografi STOP. Pada masa yang sama, kerajaan juga telah melaksanakan modul pendidikan kesihatan reproduktif dan sosial pekerti agar kanak-kanak dan remaja mampu melindungi diri daripada melakukan perkara di luar batasan di antara ahli keluarga atau orang luar. Kita mahu tanamkan kesedaran wujudnya cyber sex grooming, penyantunan cyber melalui pelbagai medium di media sosial, dan kita mahu anak-anak kita dilengkapkan dengan maklumat dan panduan untuk mengelakkan diri daripada menjadi mangsa pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab, pihak yang jahat. Selain itu, terdapat terkini turut menunjukkan kejelekan yang terdapat dalam dark web mengenai bahan-bahan lucah kanak-kanak, iaitu child pornography yang dimuat turun oleh pengguna internet di Malaysia. Datuk Seri Dr. Wan Azizah berucap merasmikan program keselamatan kanak-kanak Sahabat Bijak, Selamat dan Lindung semena Hari Kanak-kanak Sedunia di Sekolah Menengah Kebangsaan Putrajaya, Presiden 81 Putrajaya. Assalamualaikum dan salam hormat kepada semua penonton. Kita mulakan informasi cuaca pada malam ini dengan melihat kepada carta angin semasa, yang mana angin ketika ini masih lagi bertiup dari pelbagai hala dengan kelajuan yang agak sederhana sekitar 20 hingga 30 km sejam. Oleh demikian, keadaan ini adalah amat sesuai untuk aktiviti menangkap ikan, bot-bot kecil dan perkapalan serta aktiviti pantai dan sukan laut.
Baiklah, kita beralih pula dengan melihat kepada imej satelit terkini. Dapat diperhatikan ketika ini terdapat pembentukan kelompok awan aktif di kebanyakan kawasan-kawasan di Malaysia, yang mana keadaan ini boleh membawa kepada kelembapan yang tinggi dan keadaan cuaca yang sedikit mendung di kawasan berkenaan. Hal ini dapat kita perhatikan dengan lebih jelas lagi di mana buat waktu ini hujan lebat dan angin kencang kini sedang berlaku di kebanyakan tempat melibatkan kawasan pedalaman Pahang, termasuklah di bahagian Jempol ketika ini, yang mana keadaan ini kami jangkakan ianya boleh berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti. Manakala hujan juga kini sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan bahagian utara semenanjung Malaysia, termasuklah di Selangor dan juga Johor ketika ini, yang mana keadaan hujan yang sedang berlaku ketika ini kami jangkakan ianya boleh berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti. Bagi tinjauan cuaca semasa di Sabah dan Sarawak pula dapat diperhatikan ketika ini, hujan lebat dan angin kencang kini sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan bahagian Sandakan di Sabah, yang mana keadaan ini juga kami jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti. Manakala bagi lain-lain bahagian, keadaan cuaca adalah tiada hujan buat waktu ini. Baiklah, sekian saja informasi cuaca pada malam ini. Sebelum berpisah, kita ikuti tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di Malaysia untuk pagi nanti. Sekian, Assalamualaikum. Pusat pemindahan banjir di Kompleks Sukan Batu 42 dan Dewan Tun Razak Baling Kedah ditutup sepenuhnya kira-kira pukul 2 petang tadi. Perkembangan itu berikutan cuaca yang semakin baik di samping keadaan air yang surut sepenuhnya. Pengurus Pusat Pemindahan Banjir Syamsul Izrin Isahak mengesahkan kesemua penduduk sudah dibenarkan pulang ke kediaman masing-masing. Beliau turut menasihatkan penduduk yang terjejas agar sentiasa berwaspada dan peka dengan keadaan semasa kerana bimbang banjir berulang. Dalam kejadian banjir kilat Rabu lepas, ratusan penduduk beberapa kampung terpaksa dipindahkan ke pusat-pusat pemindahan sementara. Majikan swasta yang enggan memberikan cuti bersalin selama 90 hari kepada pekerja wanita bermula 2021 akan berdepan tindakan. Tegas Menteri Sumber Manusia M. Kulasegaran, majikan swasta perlu mematuhi perkara itu yang terkandung dalam Belanjawan 2020. Menurut Kula, cuti bersalin selama 90 hari perlu dilaksanakan sebagai mengikuti standard antarabangsa, walaupun pelaksanaannya hanya akan dimulakan pada 2021. Even a male employer now we're going to give paternity leave. They're plus and minus. These are syarikat, the companies will know how to handle it. All right? We are not forcing it upon them, but what we are trying to say is the international standard. International standard. You must understand that you must follow international standard. If you don't, you have a trouble. If the government can do it in the government service, why the private sector cannot do it? Kula menyatakannya selepas merasmikan Karnival Prihatin golongan khas di Movie Animation Park Studios MAPS Ipoh Perak. Kerajaan akan mengkaji semula Akta Kerja 1955 bagi memastikan ia kekal relevan dengan keperluan pasaran tenaga kerja semasa. Kajian meliputi empat perkara, antaranya meningkatkan tempoh cuti bersalin daripada 60 hari kepada 90 hari berkuat kuasa mulai 2021.
Inisiatif kesuburan yang diumumkan dalam pembentangan Belanjawan 2020 semalam sangat dialu-alukan. Jelas Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, pihak Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP akan menguruskan kriteria yang diperlukan dan ia dijangka selesai pada suku tahun kedua 2019 dalam membantu wanita, khususnya Kumpulan B40 dan M40 menampung kos rawatan kesuburan IVF. Inisiatif kesuburan ya, diumumkan dalam bajet B40 dan M40 juga dalam untuk IVF ini, macam mana yang Kebawah Duli Kemahiran Agong telah memberitahu kan, dia boleh keluarkan jumlah 10K dan pengecualian cukai 6K untuk dapat membantu wanita meneruskan rawatan IVF ini sehinggalah berjaya mendapat baby. Dan kita juga mengurangkan mengurangkan bebanan kewangan kepada pasangan yang diharapkan melahirkan anak untuk memberikan kebahagiaan kepada pasangan. Dalam pada itu, beliau menambah pengumuman suami boleh memilih untuk menyumbang 2% caruman ke dalam akaun isteri membolehkan peringkat pertama fasa ketiga iSuri dilaksana dan ia tertakluk kepada pindaan Akta EPF bagi memasukkan peruntukan tersebut. Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Putrajaya memandangkan program ini dilaksanakan bersempena termaktub dalam Konvensyen mengenai Hak Kanak-Kanak. Memang itu adalah masih lagi dalam peringkat Aegis Chambers sebab kita nak buatkan itu mandatory tetapi tertakluk kepada EPF-nya Akta EPF. Jadi kita tak boleh touch husband-nya EPF, kita tak boleh touch. Jadi kita buatkan satu akta tetapi kalau kita belum ada itu kita buatkan sukarela lah. Datuk Seri Dr. Wan Azizah menyatakannya di Putrajaya. Keprihatinan Kerajaan Pakatan Harapan PH menyaksikan Sabah dan Sarawak menjadi negeri-negeri yang menerima peruntukan terbesar Belanjawan 2020. Di Sarawak sahaja, hampir 100% peruntukan pembangunan dinaikkan iaitu RM4.4 bilion, jumlah yang tidak pernah diberi kerajaan terdahulu. Jelas Menteri Kewangan Lim Guan Eng, ia bukti jelas keperluan penduduk di negeri itu diutamakan yang sepatutnya tidak menimbulkan ketidakpuasan hati mana-mana pihak. Mereka dapat yang tidak pernah diberikan sebelum ini oleh kerajaan lama. Semasa di bawah kerajaan lama, mereka dapat kurang. Seperti yang saya sebut semalam, semakan tidak dibuat sejak 69. Kita buat semakan, kita tambahkan sekali ganda. 100%. Guan Eng menyatakannya pada sidang media pasca Belanjawan 2020 di Parlimen selepas mengadakan taklimat tertutup dan sesi soal-jawab bersama esko-esko kerajaan negeri berkenaan Belanjawan 2020. Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Bado pula menyambut baik cadangan kerajaan dalam Belanjawan 2020 untuk memasang kamera litar tertutup CCTV 11,500 buah di pusat tahanan polis dan di pintu masuk imigresen seluruh negara. Ya, jelas beliau, pemasangan CCTV tersebut dapat membantu mengelakkan tuduhan yang tidak sepatutnya terhadap polis sekiranya berlaku kematian tahanan. Semua lokal-lokal polis ini dibekalkan, dipasang CCTV ya, untuk nak mengelakkan PDRM ini dipitnah, ya, ditomah sebagai kematian-kematian di dalam tahanan polis ini difitnahkan polis yang menyebabkan kematian tersebut. Jadi dengan ada CCTV ini, pihak saya akan dapat membuktikan bahawa kebanyakan kematian dalam lokap ini adalah punca-punca yang tidak dapat dielakkan. Belanjawan 2020 memperuntukkan RM16.9 bilion kepada Kementerian Dalam Negeri bagi sektor pertahanan dan keselamatan awam. Antara manfaat yang diperoleh PDRM termasuk peruntukan RM50 juta kepada Pusat Governance, Integriti dan Anti Rasuah Nasional bagi menambah baik prosedur serta kemudahan tahanan.
Pengerusi Pakatan Harapan PH Kelantan, Datuk Husam Musa menyifatkan belanjawan 2020 berjaya meyakinkan ramai pihak terhadap keupayaan kerajaan. Pelbagai inisiatif yang diperkenal jelas membuktikan keupayaan kerajaan mengurus dan mengembangkan sumber ekonomi negara dengan baik. Ia sekaligus menolak tanggapan negatif mengenai kedudukan dan kemampuan kerajaan PH mengurus ketidakseimbangan ekonomi yang ditinggalkan kerajaan terdahulu. Sebelum belanjawan dibentangkan, pada keseluruhannya ada sikap yang pesimis terhadap kedudukan ekonomi dan kemampuan kerajaan pakatan. Dan ini adalah kerana masalah-masalah yang kita warisi. Belanjawan baru ini, saya yakin rakyat telah melihat Pakatan Harapan telah meletakkan asas untuk kemajuan ekonomi pada tahun-tahun akan datang. Beliau yang juga pengerusi Lembaga Pertanian Kemubu, KADA, ditemui media selepas majlis perasmian penanaman cili dan majlis menandatangani perjanjian MOU jual-beli antara Pergab dan Fama di Tawang, Bacok. Langkah #MalaysiaKerja merupakan satu strategi bijak untuk mengurangkan jurang pengangguran dalam negara. Menurut Ketua Penganalisis Ekonomi Alliance Bank, Manokaran Moten, insentif yang diberikan melalui belanjawan 2020 itu memberi galakan kepada kedua pihak majikan dan pekerja untuk membuka dan meneroka peluang pekerjaan baru. Kalau restoran itu mengamalkan gaji minimum untuk mereka adalah RM1,100 atau RM1,200 di KL. Pemuda ini nak kerja dengan restoran ini, dia akan dapat RM1,200 campur dengan RM300. Jadi gaji dia sebenarnya adalah RM1,500. Okey? Jadi inilah satu langkah kita cuba mengamalkan, jadi kita boleh mengatasi kekurangan pekerjaan di sini. Kita bukan kekurangan pekerjaan, tapi pekerjaan-pekerjaan ini semua diambil oleh pekerja asing. #MalaysiaKerja dibahagikan kepada 4 program yang disasarkan kepada pekerja dan majikan dengan menyediakan pelbagai insentif, antaranya #GraduanKerja dan #PerantisKerja. Selain itu, program subsidi petrol PSP yang akan dilaksana pada Januari wajar supaya pembahagian subsidi lebih bersasar kepada golongan memerlukan. Ini kali pertama program seumpama itu diperkenal di negara ini dan dengan kaedah yang betul mampu membantu mengurangkan kos sara hidup rakyat. Program itu terpakai bagi penerima bantuan sara hidup dan bagi kumpulan B40 yang layak. Pelbagai peruntukan dalam belanjawan 2020 turut memberikan gambaran positif keboleh pasaran bidang teknikal dan vokasional TVET yang memberi jaminan pekerjaan. Menurut Timbalan Menteri Sumber Manusia, Datuk Mahfuz Omar, negara tidak boleh terkebelakang dalam bidang kemahiran memandangkan Malaysia mendukung revolusi industri 4.0. Dan rakyat Malaysia harus diberikan kemahiran tertentu untuk memasuki pasaran pekerjaan, kerana itulah yang menjadi keperluan kepada industri. Pelabur-pelabur datang ke negara kita, sudah tentu selepas ini kerajaan akan memberikan tumpuan kepada pelaburan-pelaburan dan peningkatan pelaburan yang sedia ada ini kepada yang berteknologi tinggi. Dan bila berteknologi tinggi, sudah tentu dia memerlukan kepada mereka yang punya kemahiran yang tinggi. Datuk Mahfuz menyatakannya dalam sidang media selepas merasmikan pertandingan akhir World Skills Malaysia Belia 2019 di Pusat Pengajian Pengurusan Hotel dan Pelancongan UiTM Permatang Pau. Kementerian Sumber Manusia sedang memfokuskan pengambilan penuntut latihan awam dan swasta bagi memenuhi rancangan Malaysia ke-11. Semalam, kerajaan mengumumkan peningkatan dana dalam bidang kemahiran dinaikkan kepada RM5.9 bilion. Antara inisiatif untuk TVET termasuk wang bulanan RM100.
peningkatan 6.2% peruntukan belanjawan 2020 iaitu RM1.1 bilion bagi Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya akan digunakan sebaik-baiknya. Menterinya Datuk Muhammadin Ketapi menyatakan sebahagian daripada peruntukan tersebut akan digunakan untuk menjayakan Tahun Melawat Malaysia 2020. Kita punya industri players kita agak gembira juga dengan pemberian peruntukan-peruntukan ini. Jadi kita berharap dapat bekerjasama dengan mereka untuk menjayakan Tahun Melawat Malaysia 2020. Pihak terlibat dalam industri juga turut menyambut baik pengecualian duty excise 50% bagi kenderaan pemasangan tempatan diberi kepada pengendali pelancongan. Melaluinya, mereka layak membeli kenderaan pelancongan baharu sekaligus meningkatkan perkhidmatan ke tahap lebih baik menjelang Tahun Melawat Malaysia. Datuk Muhammadin Ketapi ditemui selepas melancarkan program Drive for Paul di Sungai Besi Ibu Negara. Penambahan taska di sekolah dan hospital dalam belanjawan 2020 dilihat memudahkan ibu bekerja di kedua-dua sektor yang sering memakan masa bertugas yang panjang. Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Hanayo berkata, langkah tersebut juga memudahkan ibu dan penjaga memantau keselamatan anak mereka. Tahun ini kita dapat 30 juta. Kalau bajet ini diluluskan dalam dewan nanti, kita kena pastikan kita nak turun kepada kuartus guru juga tahun ini. Kerana tugas-tugasan shift ini yang paling penting, kita mesti ada sokongan infrastruktur kepada mereka. Dalam cadangan belanjawan 2020, kerajaan akan meningkatkan peruntukan daripada RM10 juta pada 2019 kepada RM30 juta pada 2020 untuk menyediakan lebih banyak lagi taska, terutamanya di hospital dan sekolah. Sebagai tambahan, pelepasan cukai individu bagi yuran yang dibayar akan dinaikkan daripada RM1,000 kepada RM2,000 bagi meringankan beban kewangan ibu bapa yang menghantar anak untuk pendidikan awal ke taska dan taman didikan kanak-kanak tadika berdaftar. Hana ditemui selepas merasmikan program sambutan Hari Kesihatan Mental Sedunia peringkat Hospital Kajang 2019 di Semenyih, Selangor. Jabatan Kemajuan Orang Asli JAKUA pula menerima baik cadangan peruntukan RM140 juta menerusi belanjawan 2020. Menurut pengerusi Jaringan Orang Asli Semenanjung Malaysia, Tijah Yok Chopil, penambahan RM40 juta berbanding tahun lalu menunjukkan komitmen serius kerajaan PH dalam membela kebajikan mereka. Peruntukan berkenaan perlu disalur mengikut keutamaan golongan terbabit seperti pendidikan, kesihatan dan ekonomi. Bagaimanakah bajet itu akan digunakan untuk 136 resolusi yang diperolehi dari Konvensyen Orang Asli Kebangsaan? Maksudnya, bagaimana resolusi ini akan dijalankan menggunakan bajet tersebut? Kalau boleh, kerajaan boleh kongsikan dengan kami supaya kita sama-sama boleh memantau bagaimana penggunaan wang itu dibuatlah untuk merealisasikan resolusi ini. Beliau ditemui selepas persidangan Tanah Orang Asli ke-11 di Ibu Negara yang menghimpunkan 100 wakil komuniti orang asli dan profesional dari seluruh Semenanjung. Antara intipati persidangan tiga hari itu meliputi pengiktirafan Tanah Orang Asli, meningkatkan kerjasama JAKUA dan kerajaan serta pindaan Akta Orang Asli 1954. Bertemu kembali. Sempena kempen Tabung Pahlawan 2019 yang bermula Ogos lepas, RM1.5 juta sudah berjaya dikumpul. Ketua Pengarah Jabatan Hal Ehwal Veteran Angkatan Tentera Malaysia JHEV ATM, Major General Datuk Zulkarnain Ahmad mengharapkan agar kempen seperti ini terus mendapat sokongan semua pihak serta lapisan masyarakat. Laporan Dian Fatihah Makno. Jelasnya lagi, golongan remaja perlu diberi pendedahan sebaiknya dalam mengenang jasa veteran dan pahlawan terdahulu. Dana-dana yang kita kutip ni nanti, kita akan masukkan ke dalam tabung pahlawan di mana dia akan digunakan untuk membantu veteran-veteran kurang upaya,
keluarga mereka, anak-anak mereka yang memerlukanlah. So saya menyerulah masyarakat semua kalau dapat bila sumbanglah sedikit sebanyak dan kita tunjukkan penghargaan kita kepada veteran-veteran dan para pahlawan negara. Beliau ditemui ketika menghadiri program Flash Mob sempena kempen Tabung Pahlawan 2019 yang berlangsung di Ibu Negara. 30 sukarelawan Kementerian Pertahanan MINDEF dan ATM terlibat menjayakan tarian Flash Mob itu dalam persembahan selama setengah jam. Bila kita pasang lagu-lagu yang berhentak beat ataupun ada berhentak rancak, so dia akan menarik perhatian semua muda-mudi, tak kira muda-mudi yang kecil, dewasa ataupun yang pertengahan. Setakat ni saya rasa amat berkesan sebab bila orang dengar ketukan drum kan, dengar muziknya baru orang nak turun. Means macam orang sukakan muzik, jadi dalam masa yang sama kita selitkan muzik dan juga Tabung Pahlawan ni. So untuk attraction lah. Kementerian Pertahanan menyasarkan kutipan kempen Tabung Pahlawan 2019 ini akan mencapai RM6 juta. Pelbagai program lain turut dirancang termasuk majlis makan malam amal dan larian amal veteran ATM bagi memastikan sasaran dapat dicapai. Ini adalah antara program yang dijalankan bagi menghidupkan lagi kempen Tabung Pahlawan 2019. Jadi kepada semua lapisan masyarakat, tidak kira individu, pihak swasta maupun korporat, marilah kita sama-sama menghidupkan kempen Tabung Pahlawan 2019 ini dengan memberikan sumbangan ikhlas sebagai mengenang jasa prajurit-prajurit negara yang sentiasa bersedia dan berkorban demi negara tercinta. Dian Fatia Makno, RTM. Kita mulakan segmen sukan pada malam ini dengan perkembangan bekas jago badminton, legenda badminton negara, Dato' Lee Chong Wei. Tidak semua kacang lupakan kulit. Itulah gambaran sebenar mengenai legenda badminton negara, Dato' Lee Chong Wei, yang menyalurkan dana RM2 juta kepada Persatuan Badminton Malaysia, BM, dan Majlis Sukan Negara, MSN, menerusi Yayasan Lee Chong Wei. Beliau menyumbang RM1.4 juta kepada BAM untuk pembangunan sukan badminton, manakala untuk MSN iaitu organisasi yang banyak membantu sepanjang kariernya disalurkan RM600,000 untuk tujuan persediaan atlet bagi menghadapi Sukan Olimpik 2020. Sebelum saya retire, this is saya tak tahu saya tak boleh mainkan 7-7 Olympic, and this is sebelum itu saya sudah plan untuk ini 2 juta untuk bantu in Olympic and this Tokyo lah, and this is my dream, and saya sudah lama in sport, this apa yang saya mampu and bantulah. Jelas Dato' Lee Chong Wei, ini merupakan usaha beliau dalam merealisasikan emas Olimpik pertama selepas gagal berbuat sedemikian sebanyak 7 kali sejak tahun 2008. Beralih ke sukan pemotoran, sektor swasta dirayu untuk membantu ikon sukan pemotoran negara Hafiz Syahrin untuk meneruskan aksinya di Moto2 musim hadapan. Menteri Belia dan Sukan Malaysia Syed Saddiq Syed Abdul Rahman berkata, KBS ada menyalurkan dana kepada Hafiz melalui litar antarabangsa Sepang SIC. Namun menjangkakan ia tidak akan mencukupi untuk menampung keperluan pelumba tersebut, terutamanya dalam persediaan menghadapi musim baharu 2020. Hafiz Syahrin yang kembali ke saingan Moto2 bersama pasukan Angel Nyoto dan akan berlumba untuk pasukan berkenaan tanpa sebarang gaji selama setahun. Meskipun tidak mengumumkan jumlah peruntukan berkenaan, Syed Saddiq berharap dapat membantu Hafiz selepas dua musim yang kurang memberangsangkan di saingan MotoGP. Melalui KBS dan SIC kita adakan perbincangan dan kita memang akan cover peruntukan yang agak besar bagi penyertaan beliau. Saya pun dah bincang dengan Dato' Razlan dan kita lihat apa lagi yang boleh kita lakukan untuk pastikan bahawa masa depan Hafiz Syahrin akan terus terbela dan terjaga. Syed Saddiq menaruh keyakinan tinggi pelumba negara berkenaan mampu bangkit untuk kembali ke saingan MotoGP. Lebih 20,000 peserta menjayakan Majlis Pelancaran Bulan Sukan Negara BSN 2019 di Pekarangan Stadium Nasional Bukit Jalil, Kuala Lumpur. Acara bermula seawal jam 7 pagi itu disertai pelbagai lapisan masyarakat dengan 75 acara diadakan, antaranya larian, kayuhan basikal, bola jaring, futsal, senam aerobik dan banyak lagi.
Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman merasmikan sambutan Bulan Sukan Negara 2019 dengan simbolik perasmian kehadiran bekas jago badminton negara Datuk Lee Chong Wei membawa bendera Malaysia, kemudiannya diserahkan kepada menteri. Turut hadir memeriahkan acara beberapa atlet kebangsaan seperti Adam Noruddin, Michelle Chiah, Adam Khalid, Adi Rahimi dan Angeline Lee. Datuk Lee Chong Wei turut menyerahkan tajaan Yayasan Lee Chong Wei kepada Majlis Sukan Negara dan Persatuan Badminton Malaysia berjumlah RM2 juta. Dalam majlis sama, kontingen Paralimpik Negara turut menerima tajaan daripada FWD Takaful Berhad berjumlah RM5 juta untuk tempoh 12 bulan. BSN yang memasuki edisi kelima ini menampilkan kelainan kerana dijayakan sepanjang bulan Oktober berbanding hanya sehari, iaitu pada hari Sabtu minggu kedua bulan Oktober. BSN yang membuka tirai pada 1 Oktober lalu menyasarkan 5 juta penyertaan dari seluruh negara dengan kira-kira 1,000 acara sukan diadakan di peringkat daerah dan negeri. Masih lagi dengan sambutan Bulan Sukan Negara, lebih 500 peminat sukan badminton menghadiri Rumah Terbuka Persatuan Badminton Malaysia BAM di Akademi Badminton Malaysia Bukit Kiara. Ikuti laporan disediakan Siti Aisyah Basli. Di Bukit Jalil meriah, di Bukit Kiara tidak kurang meriahnya. Bersempena dengan sambutan Bulan Sukan Negara ataupun hari ini Hari Sukan Negara, BAM mengambil peluang untuk mengadakan Hari Terbuka. Dan ini adalah peluang kepada peminat-peminat sukan badminton khususnya untuk sama-sama merasai pengalaman berada di Akademi Badminton Malaysia dan juga bertemu dengan pemain-pemain kegemaran mereka. Hari Terbuka BAM mendapat sambutan menggalakkan daripada peminat sukan itu yang tidak mahu ketinggalan bersua muka dengan atlet-atlet kebangsaan dan melihat dengan lebih dekat fasiliti di Akademi Badminton Malaysia Bukit Kiara. Rata-rata pengunjung yang kami temui menyatakan rasa teruja dan berharap program sedemikian dapat diperluas. Sebenarnya bawa Ana ni dia nak tunjuk macam mana Akademi Badminton ni, sebab anak saya dia main badminton. Kawan dia pemain hoki. Jadi saya bawa dia orang nak tunjuklah macam mana di akademi ni kemewahan dia. Lepas tu macam mana dia orang main. Lepas tu dia orang dapat chance untuk jumpa dengan pemain-pemain Malaysia kita lah. Baguslah. At least dapat memperkenalkan lagi bakat baru. Okay, cungkit lagi bakat baru. Lepas tu dia orang pun boleh join aktiviti ni, dapat macam-macam lah sagu hati. Macam saya memang nak tengok kita punya player lagi dekat lah. Sebab even saya memang orang kata die hard fan, apa-apa event walaupun bukan tim Malaysia yang dapat pergi final, saya akan pergi support lah. Macam yang baru ni, yang kita punya tournament tu, yang final game yang Linden lawan Cheng Long tu, yang itu memang saya pergi. Yang macam ni a bit fresh juga lah, sebab ada player-player macam player senior, kebanyakannya yang macam muda, Lizija, Lai Peijing semua kan ada. So saya expect sebenarnya macam team Govisham semua tu ada hari ni. So tapi tak apalah, it's okay as long as saya nak support team Malaysia. So harap diorang akan perform yang terbaik lah untuk Malaysia. Biarpun sasaran awal sekitar 300 orang, namun bilangan pengunjung meningkat menjelang tengah hari dan BAM menyifatkan hari terbuka tersebut mendapat sambutan hangat. Ia berikutan tarikan aktiviti yang diadakan, antaranya pameran galeri memorabilia BAM serta sesi bertemu peminat. Booth Victor juga dibuka bagi pengunjung yang ingin membeli belah barangan sukan dan peluang menyaksikan pemain kebangsaan menjalani latihan. Kemuncak acara, kehadiran bekas pemain nombor satu negara Datuk Lee Chong Wei paling mencuri perhatian. Laporan Siti Aisyah Basli. Tragedi yang tular baru-baru ini melibatkan seorang paramedik penerbangan Rusia yang maut selepas terjatuh pada ketinggian 2,625 kaki akibat payung terjunnya yang gagal berfungsi. Video detik cemas tersebut menyaksikan Mikhail Prokof, 35 tahun yang melompat keluar dari sebuah helikopter, gagal membuka payung terjun selepas talinya kusut di bahagian utama lalu menjerat lehernya. Mangsa yang sudah 34 kali berjaya membuat terjunan disahkan maut serta-merta di lokasi. Satu video tempatan yang tular menunjukkan seorang pelajar sanggup lari dari sekolah dan mengurung dirinya di rumah gara-gara takut diberi suntikan. Gurunya terpaksa mengikutnya pulang ke rumah dan memujuk pelajar berkenaan. Video yang dikongsi menerusi laman Facebook Nur Izzati Muhammad itu jelas mendapat perhatian warga maya dengan mendapat hampir 5,000 tontonan.
memangnya sukan bola sepak amat sinonim dengan golongan lelaki. Namun tidak dinafikan, ramai juga perempuan yang hebat dalam bola sepak. Kanak-kanak perempuan di Seremban ini misalnya yang terkenal dengan panggilan baby, menunjukkan kehebatan aksinya bermain bola sepak bersama sekumpulan kanak-kanak lelaki. Aksi adik baby itu dikongsi Facebook Ultra John dan meraih jumlah tontonan 59,000 warga maya. Ya, perkabaran tentang judika itu mengakhiri Nasional 8 edisi hari ini Sabtu 12 Oktober. Ya, kami juga boleh ditonton di My Freeview saluran 123 atau di laman Facebook Berita RTM. Assalamualaikum. Salam sayangi Malaysia.